Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita mengadakan mesyuarat agung DPIM WPKL. Alhamdulillah ia berjalan dengan lancar, sempurna dan banyak-banyak isu bring up yang ditampilkan ke hadapan. Antaranya kita ada guest of honor from pusat jadi pemerhati, and we are happy as DPIM WPKL punya members to know, there are a lot of things which pusat mengadakan untuk seluruhannya pada DPIM. Hari ini ada ahli baru iaitu pengerusi tetap Dato' Azizu dan naibnya Awangku Alfian, dan ada dua ahli jawatan kuasa iaitu Rosman and Mahzan. Saya dengan sucatkannya melihat ada pioneer punya member DPIM Kuala Lumpur iaitu Mahzan, Dato' Azizul, dia datang lagi berkecimpung aktif lagi dalam DPIM, dan saya berharap sungguh-sungguh masa akan datang dengan diketuai oleh Presiden kita Haji Razali Haji Rahmat untuk menampil besar lagi, lebih maju dan banyak-banyak lagi usul yang kita hendak melaksanakan. Dan yang saya nak ni, saya dalam kawasan sebagai Vice President of DPIM WPKL, saya punya portfolio ialah kebajikan. Yang saya usul saya tampilkan ke hadapan ialah silaturahim di antara branch Kuala Lumpur, Selangor, Putrajaya dan pusat. Saya harap tahun ni lah melaksanakanlah berbuka puasa di tempat insya-Allah di Bangi Convention Center, bersama-sama dengan ahli-ahli untuk merapatkan silaturahim ataupun juga insya-Allah buah rezeki antara member tu boleh juga networking ke apa ke, and then kita berkenalan bersama-sama family. Dan itu saya harap-harap sangat sebab itulah portfolio saya sebagai kebajikan. Insya-Allah, alhamdulillah.